untuk buat lab 1 sketcher. Okey. Mula-mula kita loading software Katia. Okey. Kemudian kita pergi ke start mechanical design, kita masuk sketcher. Okey. So bila kita masuk sketcher, kita akan buat sketching 2D part pada plane XY. Jadi kita pilih plane XY. Okey. Kalau kata tadi bila kita klik kat XY tak kita tak dapat select, jadi kita boleh juga double klik dekat sini ya. Kita tengok kalau kita tunjuk dekat plane sini, okey, plane XY dia akan akan highlight XY lah dekat product tree kita ni. Okey, so kita double klik kat sini dan kita tekan sketch. Okey, dan kita akan masuk dalam plane XY. Alright. So kita tengok pada modul. Okey. Okey, ini saya letak tepilah ikon-ikon ni. Okey, supaya senang kita nak tengok. Okey. So, kalau kita tengok pada modul, kita perlu menghasilkan satu bentuk lah. Okay, satu bentuk part. Okay, boleh refer pada modul. Okay, so mula-mula setelah kita pilih XY plane, kita perlu buat satu bentuk rectangle. Okay, jadi kita pergi pilih pada ikon rectangle di sini, rectangle. Dan kita buat satu rectangle lah di tengah-tengah sini. Okay, kita klik. So, kemudian kita kena masukkan nilai untuk tinggi dan lebar bagi rectangle ni, iaitu dengan ketinggian 163. Kita klik dekat dia punya height ni. Okay, 163. Okay, length kita masukkan 163. Okay. Dan dia punya width 120. Okay, 120. Jadi kita akan dapat satu rectangle berbentuk macam ni lah. Alright, seterusnya kalau kita tengok modul, okay, kita keluarkan dimension lah untuk rectangle ni. Jadi macam mana kita nak keluarkan dimension? Mula-mula kita klik untuk dia punya width dan kita tekan button icon constraint. Okay, dan dia akan keluar 120 di sini. Dan kita klik dia punya height. Okay, dan akan keluar 163. Okay, sudah. Kemudian kita perlu buat beberapa circle dengan radius tertentu. Okay. Okay, jadi sini kita pilih icon circle dan kita buat beberapa circle lah. Tak kisah di mana di dalam ni pun boleh. Okay. Dan lagi, okey, jika kita perhatikan ya, kalau saya nak buat circle ni, nampak tak dia berhenti, dia tak free form, dia tak free transform, dia macam tersekat-sekat. Okey, ini adalah kerana dia punya perubahan saiz ni, dia mengikut koordinat. Okey, jadi kalau kita nak dia free form, okey, cuba tengok dekat atas ni, kita boleh tutup lah, kita boleh click off icon yang ini. Okey, so jadi nanti circle kita buat, kita dia punya sizing kita boleh free form sikit lah. Okey, macam ni maksud saya. Okey, dan kita akan buat 4 circle. Alright, so jika kita tengok, kita tengok dekat modul, circle tu ada saiz tertentu, jadi kita